Masjid Tanjung Semberung atau lebih dikenali sebagai Masjid Teku Makota Ismail adalah salah satu masjid yang terawal dibina di Tanjung Semberung, Batu Pahat. Tapak masjid ini telah dijumpai pada 1935 oleh ketua kampung berketurunan Jambi yang bernama Raden Yasin bin Hamzah. Beliau juga merupakan timbalan kadi yang telah dilantik oleh Majlis Agama Islam Johor. Masjid ini telah siap dibina pada tahun 1935 dengan peruntukan sebanyak RM175,000 Malaysia oleh Kerajaan Negeri Johor dan sumbangan dari orang ramai. Terdapat 4 imam yang telah berkhidmat di masjid ini sehingga ke hari ini, iaitu Imam Raden Haji Ali bin Raden Hamzah, Imam Raden Ibrahim Ali, Imam Raden Ismail Santun dan Imam Daud Anwar. Masjid ini kini telah berkurangan ahli jemaah kerana ramai penduduk kampung telah keluar berpindah ke tempat lain. Menurut bukti lisan, masjid ini terdahulu digunakan sebagai tempat berlindung sewaktu zaman penjajahan Jepun. Masjid ini terdiri daripada dua bahagian bangunan. Bangunan utama untuk ruang solat dan satu lagi untuk bilik wuduk tertutup dan ruang untuk aktiviti masjid. Kedua-dua bahagian ini telah dihubungkan melalui laluan koridor di bahagian tingkat bawah. Masjid ini mempunyai dengan ruang lega di sekelilingnya. Ruang lega ini digunakan sebagai laluan keluar dan masuk masjid. Ruangan solat di dalam masjid dilengkapi dengan mimbar dan mihrab di hadapan untuk kegunaan imam membaca khutbah sewaktu solat Jumaat dan ruangan solat imam. Di dalamnya juga terdapat bilik imam untuk bersiap sedia sebelum memberikan khutbah dan terdapat juga bilik persiapan pagi bilal untuk melangkungkan azan. Kolah air yang terdapat pada bahagian kiri luar masjid dikatakan berfungsi sebagai tempat mengambil wuduk pada awal masjid ini dibina sebelum ruang wuduk baharu siap dibina di bahagian kanan masjid. Masjid ini telah dihubungkan pada bahagian tingkat atas melalui tangga konkrit. Pada bahagian tingkat atas masjid ini terdapat kubah dan tiga minaret yang mempunyai ukiran bagi tujuan peletakan pembesar suara agar azan yang dilakukan di masjid ini terdapat didengari oleh penduduk kampung. Terdapat juga ruangan lega di sekeliling bahagian atas masjid ini yang dilengkapi dengan tembok pagar. Pada ruangan atas bahagian kanan masjid ini terletak satu ruangan aktiviti di mana ruangan ini pada asalnya adalah dewan yang terbuka dan kini ianya tertutup dengan dinding untuk menghalang kemasukan haiwan-haiwan seperti monyet yang terdapat pada kawasan masjid ini. Masjid Tanjung Semberung mempunyai pengaruh gaya seni bina neoklasisme kerana pada tahun masjid ini dibina, gaya seni bina ini mempunyai pengaruh yang kuat pada ketika itu. Masjid ini telah direka oleh Raden Hanafi dibimbingi Sultan Ismail. Disebabkan itu, masjid ini telah dihiasi dengan ukiran-ukiran lambang diraja pada bahagian dinding, tembok, tingkap, pintu dan tiang masjid ini. Gaya seni bina masjid ini dikatakan mempunyai persamaan dengan Masjid Sultan Abu Bakar yang terletak di Johor Bahru. Bahagian keluar dan masuk masjid ini dihubungkan dengan minaret yang terletak di atas dengan tiang dengan bukaan setinggi 5 meter bagi tujuan pencahayaan dan pengudaraan. Masjid ini juga direka dengan gaya seni bina simetri di mana ianya boleh dilihat pada pelan lantai dan fasad hadapan dan belakang masjid. Awak tu masih mempunyai apa-apa lagi? Terima kasih. Jadi kalau kita nak tengok exact point yang kita nak cover, Thank you.
kampung sini boleh jelaskan. Tak bukan kebenaran. Okey, bang. Buat apa kat sini, bang? Saya datang sini nak cakap bong ni. Belakang abang tu ada? Keko? Keko.